Nombor 3 Fauziah Nawi Sebelum admin sambung, sekiranya korang ada kisah seram tersendiri yang ingin admin ceritakan pada video-video Top 5 Malaysia, boleh email pada top5malaysia1 at gmail.com. Menurut video TikTok Amstar Malaysia, Fauziah Nawi pernah mengalami satu kejadian seram ketika menjalani penggambaran sebuah drama di sebuah hospital lama kosong. Waktu itu sekitar maghrib dia bersama beberapa rakan artis pergi menunaikan solat di surau berdekatan bila mereka kembali ke set sesuatu yang pelik berlaku wad yang sepatutnya ditutup pada waktu malam kelihatan seperti masih beroperasi dia melihat ada pesakit terbaring di atas katil walhal hospital itu sudah lama tidak beroperasi bulu romanya meremang ketika itu dia juga ternampak seorang jururawat lengkap bertopi sedang berbual dengan seorang pengawal keselamatan berbangsa india dia menghampiri mereka masih dalam keadaan hairan eh peliklah siang wad ni tutup kenapa malam buka pula tanyanya namun tiba-tiba seseorang di set berbisik tegas diam diam boleh tak so balik tu aku tengok eh kata oh malam buat ni buka aku nampak orang dekat katil betul sumpah beremang berumah baju-baju ni ada apa tu aku nampak nurse tapi nurse tu dia tak pakai baju macam sekarang dia kehairanan kenapa ada orang dalam wad tu kan sekali lagi mereka menegaskan diam Ketika itulah dia mula sedar mereka pun nampak sesuatu yang tidak sepatutnya ada di situ. Tamat penggambaran sekitar 10.30 malam, dia keluar dari wad. Di satu lorong, dia ternampak seorang budak penghantar barang dengan motosikalnya. Kakak dah habis syuting? Budak itu bertanya. Habis dah tapi dia orang tak tahu habis pukul berapa. Balas Fauziah sebelum berlalu pergi. Keesokan harinya dalam perjalanan ke set di Kelang, salah seorang kru bertanya, Kak, semalam akak cakap dengan siapa? Fauziah terpinga. Budak motor itulah dia tanya pasal syuting. Tiba-tiba kru itu memandangnya dengan wajah serius. Kak, semalam tak ada orang. Akak cakap sorang-sorang. Jantungnya berdegup kencang. Sebaik dia menceritakan kepada anaknya. Jawapan anaknya hanya menambahkan misteri. Kita pergi syuting dekat Kelang. Tak ni kakak kata, Sekarang akak cakap dengan siapa? Kata ada orang naik motor ni. Kak, tak ada. You cakap sorang-sorang. Gini, gini, gini. Memang ramai orang dekat situ, ma akhir kata kawasan tersebut memang mempunyai penunggu dan sangat angker. Nomor 2. Norin Iman. Menerusi video TikTok No Empire Shop pada suatu malam yang sunyi, Norin Iman sedang tidur di sebelah suaminya. Ketika tiba-tiba satu bayangan besar melintas di sisi matanya. Dalam keheningan gelap itu dia bersuara, "Kau nak apa? Kau nak apa dengan suami aku?" Norin terkejut dan berfikir, adakah aku sedang bermimpi atau ada sesuatu yang mengganggu? Rupanya betul dia sedang bercakap dengan entiti tersebut. So dalam gelap tu tengah tengok Razi tapi nampak aku nampak lelaki dia aku ni macam ada satu kelibat besar. Kelibat besar tapi dia tak kacau aku. And aku tengah fikir sama ada kelibat tu dia nak kacau aku atau pun dia nak attack Razi. Sebaik dia cuba untuk menggapai suaminya, Razi, dia terasa seolah-olah melayang jauh. Keesokan paginya dengan nada gentar, Norin menceritakan kepada suaminya, "Bah, ai rasa ada something lah dalam bilik tidur kita semalam." Dia juga menceritakan apa yang dia nampak. Rupanya suami dia juga mendengar bahawa Norin sedang bercakap sesuatu yang aneh dan tidak dia fahami. Namun, Razi tidak mengejut Norin kerana berasa takut. Beberapa hari kemudian, mimpi ngeri kembali meraihnya. Dalam mimpi itu, seseorang muncul menghampiri dan apa yang mengelirukannya ialah adakah sosok itu ingin dia memegang atau mengambil bayi tersebut. Apa yang lebih mengejutkan yang membuatkan Norin beristighfar panjang ialah wajah bayi itu sangat hodoh. Tak lama kemudian, setelah dia membawa bayi itu ke rumah, rasa tidak selesa semakin menghantui. Baby tu wajah dia hodoh tau. Aku tak tahu macam Budak tu ada mata ke tak ada mata ke Satu mata aku tak ingat Tapi baby tu memang Hodoh lah. Ah hodoh. Di mana dia juga pernah bermimpi merasa kurang selesa sebaik bayi itu diletakkan di dalam baby cot yang terletak di sebelahnya. Akhirnya dengan berat hati, dia memilih untuk mengembalikan bayi itu kepada pemiliknya. Ramai yang berpengalaman menafsirkan kejadian itu sebagai pertanda buruk yang menunjukkan adanya niat jahat. Ada juga yang percaya bahawa ia adalah saka bayi dan jika bayi itu diambil, ia akan mendatangkan kutukan. Sungguh pengalaman yang menyebabkan menyeramkan membuatkan kita berfikir dua kali tentang kehadiran entiti yang tidak kita kenali. Nombor 1 Rizman Huzaimi Menurut video TikTok No Empire Shop, pada satu hari semasa penggambaran filem Congka Rizman Huzaimi bersama kru mengalami kejadian yang masih menghantui ingatannya. Suasana mulai tenang di luar rumah ketika dia sedang duduk bersama anak-anak. Tiba-tiba dalam satu baba arwah M. Rajoli hendak membelah tanah sedang dilakonkan. Ketika itu beliau perlu membaca Al-Fatihah namun menurutnya agak sukar. Sebaik dia cuba untuk membaca sekali lagi, tiba-tiba suaranya tersekat seolah mulutnya berat. Rizman terfikir dalam hati apa yang sedang berlaku ni. Masa itu juga terdengar satu bunyi bising seperti adanya konsert kenduri kahwin yang menggema dari arah belakang rumah. Dia memandang ke sebelah namun para pelakon lain kelihatan seolah-olah tidak mendengar apa-apa. Direktor yang sedang memakai headset juga kelihatan relax. Satu bunyi macam macam konsert, macam muzik. Oh, Bising lah You lah uh. You Macam kedua uh. kahwin kat kampung ha. Uh. Tulis sebelah uh. Tapi yang semua Nano pelaku lain semua Buat tak tahu uh. Tengok director Ahmad Idham ha. Uh. Dia lagi Dia pakai headset lagi uh. Untuk dengar uh. kan Sound, And, uh, sound. Uh. Pun biasanya Macam tak benda Ketika itu Dia tidak boleh menafikan Kegelisahan yang melanda Dengan nada berbisik Dia berkata Apa sal ni Macam mana kita nak shoot Kalau begini Ketika kamera sedang standby, asisten direktor Bob Ismail tiba-tiba mengigil seolah memberikan reaksi sama seperti apa yang sedang dia rasakan ketika itu. Kesimpulannya dalam ramai-ramai rakan artis, cuma hanya mereka berdua sahaja yang perasan. Selepas penggambaran ketika di hotel, Bob pun mengakui bahawa dia juga mendengar bunyi bising riuh rendah itu. Keesokan harinya, semasa syuting di lokasi yang sama, hanya angin kencang yang dapat dirasai mengganggu. Namun, suasana masih terasa aneh semasa babak itu M Rajoli sendiri nampak tidak berapa sedap hati sejurus tiba di Kuala Lumpur beliau tidak lagi dapat bercakap akhirnya jatuh sakit dan meninggal dunia dia ada buffer time dalam seminggu ke dua minggu ah. lah. so artis ni masuk kan ah. dia dah tak boleh masuk dia dah terus dia jatuh sakit sampai lalu meninggal hingga kini insiden itu masih menjadi misteri yang tidak terungkap satu kenangan seram yang terus membayangi setiap langkahnya